bonita que tú. Internet, ¿cómo se llama? Esta. Yaman. Paman. Jadi paman sih coy masuk. Tolong abis. Paman bodoh. Paman tolong aku. Aku invite kau ni. Nanti intan kena tak spare lah. Sekarang. Hey, lembab pak. Itu apa? Bodoh hari. Di sebelah tak ada orang tu lah. Aku nak masuk di sebelah. Mission accomplished. Easy ya. Apa nak satu dulu? Idea. Ni bos kosong tu. Jom beli. Weh. Weh aku tak jalan. Tak jalan ke? Tak boleh jalan. Tak boleh jalan. Tak tahu. Babi aku kimpat kot. Takkan aku nak keluar. Mendak. Mic kot. Apa? Mouse kau rosak? Bukan. Ni nak tukar weapon tak boleh. Ha? Aku nak swap weapon tak boleh. Tak kira weapon. Tengok boleh tak sekarang? Lepas ni. Sedih ya? Tengok, aku nak tengok orang pun tak boleh. Alah, kimpat je pun. Tak boleh lah. Ingat senang nak cari empat tu. Senang kan? tu, IG kata pun tulis dalam channel plan. Tak boleh gerak. Memang skill lah, tak boleh gerak lah pun. Ah, ni boleh, tak boleh. Memang lah. Ah, ni tak boleh tu. Kali tu juga tak boleh lah. Aku pernah kena. Oh, laju lah muka dia. Rumah buat apa, rumah? Dia tembak aku juga. Yang ni aku tak tahu lah kan. Tadi dia bunuh kami kat Koko. Haa, dia katok. Turun L lah. Hai? Biskut tu. Turun tu pun. Turun lah. Turun pun. Eh, tanah. Lagi sharp eh. Ada satu bagus lah. Rocket load. Dia sebut depan. Tak tahu. Dia bau, dia bau, dia lag. Wey. Hey, dekat Didi satu, Didi. Dia masuk L kan. Alah, bagi dia masuk. Headshot. Mission accomplished. Aku daripada 21 juga jatuh nombor 24. 5. Skill lah. Ui, sampai kat top dia. Dia lag lah, dia lag. Mungkin dah apa. Yo Allah ya Tuhan. Eh, dekat top tu. Ada one more. Pia. Ah, betul lah, bukan senang nak keep fight. Dapat empat dah. Fire
Pergi ni orang ni. Mission accomplished. Yes, I remote in. Yeah. Take no prisoners. Fire in the hole! Fire in the hole! Oh, whoa. Kah satu, kah. Koko satu, koko. Eh, sana, you leh. Ni, dekat koko satu. Dekat sebelah kanan. Dekat koko satu. Dia ada tepi dinding tu. Sejarah. Mission accomplished. Oh. Mission accomplished. Kalah tiga-tiga tu dia kena. Salina. Eh, Hanat lah. Ya, okey. Hey. Sini tunggu dia kat atas. Pedih lah pantang ni. Merah. Batuk dia. Oh, batuk lah. Aku tak nak sap. Sama lah. Sama lah. Tembang air ni. Betul. Orang pro lah tak nak sap. Ayam tu aku tak tahu nak kata. Dia pro semula jadi lah. Okay. Okay, okay. Mission accomplished. Ah, weapon aku normal lah. Rock and load. Malah tu pun main. Ha? Ipul, ipul. Eh, paling hilang ni. Lambat lah, Ma. Tak ada tak? Tank dua. Kiri-kiri. Hujung-hujung. Kiri-kiri. Masuk. Mission accomplished. Mati lama, mati lama. Jangan KM. Break KS ni tolong. Oh, aku dah low tu. Dekat top dia kat tu. Top dia. Weh ya. Eh, bawah top kita tu. Bawah dia dulu ni. Spawn dia. Spawn dia satu. Air di bening. Didi satu. Didi satu tepi kotak. Cepat sayang, cepat. Pergi. Kanan. Didi kakak lah kot. Didi kakak.
Dua. Mana? Belakang kau, man. Woi, atas dua. Tiga tau. Ada. Dekat top. DB satu. Okay, down. Top dua. Dekat top dua. Dua lagi. Ada lagi. Dua. Ada dua. The camp kat top. Satu Nina, satu Travis. Satu masuk L. L. Down. Apa tu? 12-10 tu? Alah. Apa? Bangang lah tu. Pak Man di sini. Pak Man. Nak lari tak? Hai. Intan dia boleh tengok. Tak lawa. Okay, Intan dia pergi tengok aku mati. Kata tahu. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. I'm reloading. Fire in the hole. Woi. Kanan-kanan ni. Woi, dekat respawn dah satu. Mission accomplished. Nice. 13-11. Rock and load. Oh, bawa tau dia duduk tiga. Bawa top dia satu. Kau meeting aku. Titi. Tiga belah, dua belah, man. Ya. Aku lag lah. Bodoh lah. Tanya lagi. Lakak A satu. Belakang A. Team victorious. 13-13.